Iya, iya, Dek. Hai, nama saya Fata dari Pratv PSS Palace. Oke. Boleh saya tanya Encik beberapa soalan? Boleh. Siap, sebelum tu, boleh Encik perkenalkan diri? Saya Mustafa Kamal. Mustafa Kamal dari Kuala Lumpur. Okay. Siapa penulis buku favorit Encik? Penulis buku favorit, kalau dulu saya suka Dr. Hamka. Dr. Hamka. Dan boleh Encik share buku apa yang Encik dah beli? Buku yang saya sedang cari dan saya memang selalu beli ialah buku-buku tentang sejarah. Sejarah negara kita Malaysia, sejarah dunia, semua. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama saya. Sama-sama. Enjoy safe ya. Kita berborak-borak.